Oh, cuci latar lah ni. Ujian-ujian ni. Kan tak pun cuci ni. Oh. Pok buah ni tak pernah pun. Pun apa? Ah, pok tu di lama tu. Di KL tu. Dengan telefon kan ni. Bapak ni kau bila-bila tu. Air banjir nak jauh ke? Oh, ni. Oh, alhamdulillah. Boleh buat kerja di kemarin Helen ni. Boleh lah gaji-gaji tetap tu. Tak ada mengaruh ngaji minggu-minggu ni. Oh, sikit sini. Tapi ya. Mok mengu puteri tak tahu. Abang Roni ni gayak lagi kalau lupa. Mari ke dia kemarin hele. Tapi tak apalah, syukur hari ni. Boleh kerja sini. Boleh lah awak nampu keluarga tak kira lah mana pun. Tapi tak apa dia tak tahu. Abang mana eh. Memang lagi kau lupa, kerja kau lupa. Tapi tak sesuai dengan pokmu kerja kau lupa. Sibuk. Sibuk dengan kota raya kau panggil, sibuk. Tapi alhamdulillah mu jujur pun dengan toke payu kemarin Helen. Nyerik kau mari sini, kau kena jiwa dah. Dengan gaji ke apa, alhamdulillah. Hello, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, makmu, apa khabar? Oh, pakmu segar. Oh, pakmu. Oh, sehat, sehat. Sehat. Duduk kau lupa ke tu? Eh? Eh, tak duduk kau lupa. Pak kemarin helai lah. Tak kena je. Eh? Oh, mak ingat dia kalau lupa. Ni baru boleh telefon. Ah, baru selesai boleh dah. Kerja di kamera ni. Tak apalah. Kerja mana pun asal boleh napa pelaga kita. Tapi royaklah kau puteri tu. Ah, lama duk ingat pak duk kalau lupa lagi. Ah, tak apalah nanti mak royaklah kau puteri ni. Pak duk kamera dah ni klik putih tak tahu ni. Eh? Kamera? Okey dah. Kisah dia belakang kapur. Assalamualaikum. Oh, oh, oh. Waalaikumsalam.
Lumpur. Duduk ke Merah Island tu. Oh, ke Merah Island. Oh, dia pergi Kuala Lumpur tu dia bawa. Tak kena dengan jiwa dia. Tiga, geger tu, yang mana raya. Lepas tu dia jumpa dengan toke lada di Merah Island. Dia kerja lada lalu ni. Ya. Oh. Oh. Gaji pun kira boleh tahan lah. Oh, dia bawa tu. Mana boleh lah, ada 3,000. Oh, syukur lah. Boleh lah. Oh, boleh lah menampu keluarga kita. InsyaAllah lah. Oh, tak ada berapa masalah lah daripada sepuluh orang yang pulak lepas ni tu. Yalah. Oh, tak apalah. Dia lah nak masuk lah. Oh, oh aku nak tengok. Oh. Kalau ujian lah, boleh lah ni tu. Oh, tak apalah. Mok-mok nak pergi alah ke dapur.